sesi wawancara kita mengenai dengan salam program. Ya, bersama dengan kita berpagi ini iaitu bersama dengan Yang Mulia Muhammad Fazirul Hakim bin Haji Muhammad Zainuddin, merupakan pengasas program ini. Bersama dengan kita Muhammad Fazirul. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, apa khabar pada pagi ini, sihat? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Baik. Sebagai mukaddimahnya dan juga ini merupakan soalan pertama yang ingin kita ketahui ya. Mungkin dapat Tuan Muhammad kongsikan tentang program salam dan apakah objektif program ini diwujudkan. Silakan Tuan. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fazirul Hakim, lagi sekali merupakan pengasas Al-Amin Recovery Management. So salam program ini adalah salah satu program yang dipanggil self discovery namanya. So di dalam program ini ada beberapa topik lah. Yang pertama menerangkan tentang kepulihan dan penyalahgunaan dada. Yang kedua menerangkan tentang mental health. Ia punya asasnya saya akan menjemput konselor-konselor lah bagi peserta yang mengikuti program ini. Yang ketiga mau kepada kerohanian dan keagamaan. Dan yang keempat ini adalah bagi peserta itu membentangkan apa yang diorang pelajari, apa yang diorang pengalaman yang diorang alami semasa mengikuti program itu. So itulah about salam program. Okey. Alhamdulillah ya. Ya, dia lebih kepada memperkenalkan, pengenalan. Yes, pengenalan. Pengenalan. Ya, alhamdulillah. Jadi kita telah pun mengetahui sedikit sebanyak mengenai dengan program Salam ini dan mungkin dapat dikongsikan juga ini ya. Sebagai tenaga pelatih bagi program Salam ini, mungkin Tuan boleh mengongsikan mengenai dengan proses pemulihan bagi mereka yang pernah terjebak dengan dadahan itu. Okay, terima kasih. Sekali lagi Bismillahirrahmanirrahim. So saya akan menjawab soalan Puan Ato berdasarkan diri saya sebagai seorang addiction recovery coach lah. Mungkin jawapan ini kalau kita ni mendengar daripada doktor atau psikologis mungkin berbeza lah. So ini saya menjawab berdasarkan pengalaman dan sebagai seorang addiction recovery coach. So proses pemulihan ini tertakluk kepada kondisi individu itu sendiri. Mungkin saja kalau kondisinya traumana, ia akan memakan masa mungkin 3 bulan, mungkin 6 bulan, mungkin 1 tahun, mungkin prosesnya sehingga ke akhir hayat lah tu, baru menentukan yang seseorang itu berjaya dalam kepulihannya. So melalui salam program ini juga, kalau sekiranya individu itu menyertai sebagai seorang yang menjalani kepulihan, diingatkan semula yang mana program ini bukannya untuk memulihkan, tetapi mau kepada seseorang itu melihat sesuatu perspektif itu dengan cara yang berbeza kalau mengikuti program ini. Pasalnya program ini akan berkongsi tentang pengalaman seorang yang pernah menjalani kepulihan. So dengan mendengar cerita-cerita ini, insyaAllah juga dengan izin Allah, ia akan start untuk explore dirinya, discover dirinya. Rupanya saya pun mengalami masalah yang sama rupanya. I thought myself saja yang mengalami masalah itu. So insyaAllah dengan salam program ini. So prosesnya itu bermacam-macam. Kalau yang masuk ke pusat pemulihan, ia akan menjalani proses pemulihan itu dengan cara pusat pemulihan itu sendiri. Okey, pasalnya kepulihan ini is not a one size fit all approach. Maksudnya seorang-seorang daripada kita ni kalau akan mau pulih, ia ada difference, contohnya ubatnya lah. Semua orang memerlukan Panadol kalau akan mau baik kan. For example lah, contoh seperti itu. Alhamdulillah ya. Jadi itu sedikit sebanyak mengenai dengan perkongsian mengenai dengan proses pemulihan bagi mereka yang pernah terjebak dengan dadah ini. Jadi selain itu mungkin dapat dikongsikan juga kepada penonton kita, bila sebetulnya ianya ditubuhkan ni, ianya bermula untuk program ini. Salam program ini sebenarnya baru ditubuhkan pulang sebenarnya, baru bermula lah. So yang mengikuti salam program masa ini adalah dari golongan pelajar pulang sebenarnya for now. Sebenarnya saya lebih fokus kepada pencegahan itu sendiri sebenarnya. And then salam program ini juga sebenarnya untuk menambah nilai program-program pencegahan yang ada masa ini, untuk menambah nilai, untuk membantu kerajaan sihat supaya tidak ramai lagi yang terjebak dengan penyalahgunaan dadah. Pasal apa? Kalau sudah terjebak itu, proses untuk pulih itu mungkin saja memakan masa yang lama sebenarnya. That's why prevention itu is better than cure itulah sebenarnya. So maksudnya di sini kalau kita ni sudah mula mencegah, tidak perlu lagi kita fikirkan cara untuk pulih sebenarnya. So kita ni boleh prevent dari awal. Pasalnya kalau sudah masuk ke fasa kepulihan itu, yang mungkin memakan masa yang panjang lah sebenarnya. InsyaAllah. Mungkin ada cara ataupun tips perlu dilakukan membantu mereka
yang ingin pulih 100% ni, cabaran dan peranan siapa saja? Okey, so sekali lagi saya akan menjawab berdasarkan diri saya sebagai seorang addiction recovery coach atau seorang yang pernah ada pengalaman dengan benda ni. So tipsnya mungkin a difference pusat penilaian ada different approach. Mungkin ada different cara. But now ini based on salam program sajalah. Based on salam program ni tipsnya tu individu tu of course yang pertama tu jangan pernah berhenti berdoa lah. Berdoa ni ramai orang telah pandang usaha-usaha tapi without berdoa kepada Allah itu sebenarnya. So dalam masa kita ni berusaha itu sebenarnya doa itu memainkan peranan sebenarnya. Every day kita ni kan start menjalani kepulihan kita ni. For example, hari ni I want to do this. For example, berdoa dulu yang mana supaya Allah itu mempermudahkan perjalanan kepulihan kita ni. Yang kedua adalah jadual. Mesti ada jadual dalam menjalani kepulihan ini. Macam dorang di dalam pusat pemulihan, dorang ada jadual-jadual dorang. Bangun pagi sembahyang solat subuh, breakfast, and then mengikuti program agama. Sudah keluar dari pusat pemulihan, they need to continue je benda tu. Mungkin berbeza lah, mungkin berbeza, tapi still sama. Mesti ada jadual supaya mendisiplinkan dorang, supaya sentiasa dalam keadaan bermotivasi maksudnya jadual bangun pagi for example kan jogging for example supaya physically ia sehat. So kalau physically sehat, cara berfikir pun sehat. So benda tu. And then kenapa saya selalu bercakap tentang mesti berdoa kepada Allah tu sebenarnya untuk makanan kerohanian kita ni. So maksudnya sekarang kalau kita ni bangun subuh itu sudah kita ni doa kunut minta hidayah, for example macam itu. So we start benda tu. So benda ni yang sebenarnya memainkan peranan dalam kepulihan. Apa sih kepulihan? Dia semestinya kepulihan dadah. Mungkin orang kan mau diet kah, so something macam itu, for example. Ya, jadi maksudnya dalam kita meneruskan rutinasi kita ni yang sewaktu kita ni melalui proses dalam pemulihan tersebut ya. Kita ni teruskan apabila tani sudah keluar hidup dengan dunia ataupun masyarakat di luar sana, tani teruskan rutinasi kita ni, rutin hidup tani sewaktu dalam pemulihan ataupun yang seumpamanya, kemudian terus kita ni mengharapkan bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala ya, mendekatkan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu yang diajarkan kepada kita ni kan sewaktu kita ni dalam pemulihan ataupun yang seumpamanya ya. Jadi tuan dalam mungkin untuk konsisten mungkin ada cara pernah diberikan saranan kepada mereka-mereka yang pernah melaluinya ataupun ialah ingin mengetahui mengenai dengan perkara ini. Okey, saranannya sebenarnya kalau dalam pemulihan ni perkara yang perlu dielakkan adalah relapse lah. Maksudnya relapse ni kejatuhan semula, maksudnya mengguna semula. So kepada yang masih menjalani kepulihan itu, mereka ni perlu tahu kalau dorang ada masalah atau dorang ada isu, dorang perlu tahu dorang ni kan ke mana. For example, kalau dorang ada masalah dengan penyalahgunaan dadah, dorang perlu ke Biro Kontrol Narkotik for example, melalui dorang ada pengawasan ya, ada counselingnya. So ke sana untuk minta bantuan. Pasalnya indah cukup dengan doa aja, usaha juga. Usaha untuk berjumpa orang. Maksudnya berusaha untuk minta counseling, minta pendapat. Kalau sekiranya dorang indah selesa ke sana, mungkin saja dalam setiap minggu kedai ini ada pergi solat Jumaat lah, for example lah contoh. Duduk dalam solat Jumaat itu pun kedai ini mendengar khutbah itu pun sebenarnya salah satu untuk memotivasi kita ni sebenarnya. Sekarang minggu-minggu itu ada different topic. So itu salah satunya. Yang kedua mungkin saja minta pertolongan arah profesional macam arah psikologis di Brunei ni. They need to know the right channel. Baru tak orang boleh mudah untuk menjalani kepulihan itu. Pasal apa? Ujian dan dugaan ini bukan saja orang recovery yang menghadapi, orang yang indah pernah terlibat pun akan pasalnya itu kita ni punya function sebagai manusia lah. So macam mana kita ni menjalani ujian dan dugaan atas. That's why dalam salam program ini mengajar tentang mindset. Mindsetnya macam mana to be positive, macam mana untuk menjalani kehidupan itu walaupun ada ujian, tapi kita ni boleh melihat benda itu sebagai satu, kalau secara simpelnya mindsetkan diri kita ni, kalau orang kena ujian itu is because of Allah sayang ke dia, or is because of segala perkara yang dilaluinya itu adalah sebagai kifarah baginya, for example macam itu. That's why pentingnya orang yang menjalani kepulihan ini mesti ada berjumpa ustaz yang bertauliah, untuk mendidik kerohanian. Pasalnya melalui pengalaman sendiri ya, kerohanian ini yang paling penting lah sebenarnya untuk menyehatkan cara kita ni berfikir. Itu pelang sebenarnya.
Itu saja. Alhamdulillah. InsyaAllah. Cukup jelas sekali Mahira. Betul. Alhamdulillah ya. Jadi mungkin tadi ada menyatakan yang mana ini adalah merupakan program yang baru, tidak jual lama bandar ya, penyakitan ya. Tapi mungkin daripada tuan sendiri, mungkin ada berapa ahli sebetulnya sebagai pengasas. Okey. Jadi mungkin ada boleh dikongsikan beberapa ahli yang ada di dalam program ini. Okey, alhamdulillah. Sebenarnya cantik peluang soalan tu Puan. Sebenarnya saya sendiri yang masa ni belum ada ahli apa. So saya sendiri saja yang menjalankan program ini lah. Alhamdulillah, insyaAllah lah kalau sekiranya ada yang berminat kan menjadi ahli itu boleh. Cuma ya tah masa ni kalau orang kan bekerja tu mesti juga ada gajinya. Betul. So that's why I've thinking of masa ni I'm more comfortable membuat sendiri saya dulu, menyampaikan sendiri saya dulu. Dan dari sana saya akan melihat salam program ini macam mana ia punya feedback lah. Untuk makluman bis kita juga, salam program ini bukan sahaja dari pelajar saja. Masa ini Kementerian Kesihatan sendiri pun membagi peluang untuk membagi taklimat kepada pekerja-pekerjanya. Masa ini dalam itulah proses trial lah bersama Kementerian Kesihatan sendiri juga membagi peluang. Ya. Jadi selain daripada mendapat tawaran daripada sektor kerajaan, mungkin daripada sekolah-sekolah bagaimana? Mungkin ada juga memberi sedikit taklimat ya, ataupun macam mana? So far masa ini pelajarnya dari kategori college sama university pula. So bagi pelajar ni diorang akan mengikuti 4 sesi inilah yang macam yang saya beritahu tadi. Pertama a basic of understanding about recovery sama addiction atau yang kedua is about mental health. Supaya pelajar ni tahu kalau diorang ada anxiety ke stres dalam belajar ke, they know where to go sebenarnya. Berjumpa kaunseling diorang sendiri atau menelpon 145 atau berjumpa health promotion center, you know. So itu sebenarnya that's the things that I'm trying to implement dalam salam program ni supaya diorang tahu diorang kan ke mana. Seperti saya bagi tahu tadi, program ini bukan untuk memfix tapi untuk membagi information ada orang, diorang sepatutnya ke mana. Indah semua orang tahu sebenarnya kalau diorang ada masalah diorang kan ke mana tu. Itu yang sebenarnya crucial things yang perlu diorang tahu lah sebenarnya. Yang ketiga tu kerohanian itu supaya pelajar ini percaya. Kalau kita ni mengutamakan agama ni sebenarnya boleh berjaya. Al-Quran itu sendirilah. Saya bukan pelang ustaz tapi saya percaya kalau kita ni melihat sirah-sirah Nabi, kalau kita ni melihat di dalam Al-Quran itu, kalau kita ni fahami perjalanan-perjalanan itu, kalau kita ni lihat dengan ujian yang kita ni hadapi sebenarnya ia membantu kita ni untuk motivasi diri kita ni, macam mana. So that's the things lah. Yang keempat itu presentation itulah, insyaAllah. Ia lebih kepada macam jika tuan tadi menyatakan sebagai satu lebih berfokus kepada kerohanian ini sebagai satu untuk mengetuk pintu hati kita ni, untuk muhasabah diri kita ni dan untuk dengan adanya ujian yang diberikan kepada kita ni itu yang Allah berikan kepada kita ni itu menjadikan kita ni insan yang lebih kuat lagi ya dalam menempuhi warna-warna dalam kehidupan ini ya tuan ya. Okey, mungkin apakah harapan dan juga nasihat untuk masyarakat di negara kita ini tuan? Okey, so apapun program yang saya buat niat-niat itu sebenarnya akan membantu ummah itu supaya menghindari melakukan perkara mungkar itulah. So harapan for salam program ini supaya siapa yang mengikuti program ini indah terjebak dengan penyalahgunaan dadah atau harapannya lah, dan dalam masa yang sama untuk membantu pihak kerajaan pelang sebenarnya terutama Biro Keluar Narkotik bahagian pengawasan apa itu supaya program ini menjadi salah satu tambah nilai bagi diorang juga. You know, kalau sekiranya lebih ramai yang terjebak ini sebenarnya ia akan membantu kita ni lah sebenarnya untuk menjalani kehidupan, especially kepada pelajar-pelajar ini. Itu saya harapannya. InsyaAllah. InsyaAllah. Ya. Jadi mungkin ada di antara penonton kita yang berminat ni mengetahui lebih lanjut lagi berkenaan dengan salam program ini. Bagaimana mungkin mereka boleh mendapatkan maklumat lanjut ataupun informasi mengenai ini? For now yang paling mudah adalah melalui Instagram lah, social media. Boleh add lah, @salamprogram.bn. So kalau kan mau tahu, you can always penonton boleh DM sajalah untuk salam program ni, insyaAllah. Ya, alhamdulillah. Jadi kita boleh saja direct message ya kepada pengasas Muhammad Fazirul Hakim bin Haji Muhammad Zainuddin di dalam apa tadi? @salamprogram.bn. BN saja. Salam program BN. Okey. Jadi anda boleh saja menaikkan di @salamprogram.bn bagi bis kita mungkin ada sebarang pertanyaan berkenaan dengan program yang telah pun yang akan diberikan oleh Muhammad Fazirul Hakim.
tersebut ya. Alhamdulillah. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada Yang Mulia Tuan Muhammad Fazlur Hakim bin Haji Muhammad Zainuddin merupakan pengasas program Bagi Salam program ini. Terima kasih kita ucapkan. Sama-sama. Dan mudah-mudahan diberikan kejayaan dalam apapun jua program yang akan bakal dilaksanakan ya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya,